Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi insyaAllah tuan-tuan, puan-puan hadirin sekalian yang sedang menonton live ataupun mihrab pada pagi ini, InsyaAllah marilah sama-sama kita membuka pagi kita dengan bacaan Al-Quranul Karim
daripada surah Yusuf juzuk yang ke-13 muka surat 243 ayat 64 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يصير قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوا موثقهم قال الله على ما نقول وكيل وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها عير إنكم لسارقون قالوا أقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم قالوا تالله لقد علمتم
ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إن
إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah.
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia, ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang dingin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Sahabat-sahabat mihrab yang ustazah kasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada pagi Jumaat ini mari kita sama-sama memulakannya dengan suratul Fatihah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil qulub qad ijtama'at ala mahabbatik waltaqat ala ta'atik wa tawahhadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nusrati syari'atik fawathiq Allahumma rabitataha wa adim wuddaha wahdiha subulaha واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya Engkau mengetahui bahawa hati-hati kami ini telah berhimpun kerana mengasihi-Mu, bertemu untuk mematuhi segala perintah-Mu, bersatu memikul beban dakwah-Mu. Hati-hati ini ya Allah telah mengikat janji setia untuk mendaulat dan menyokong segala syariat-Mu. Maka eratkanlah ya Allah akan ikatannya, kekalkanlah ya Allah akan kemesraan hati-hati ini. Tunjukkanlah kepada hati-hati ini ya Allah akan jalan-Mu yang sebenarnya. Penuhkanlah hati-hati ini dengan cahaya Rabbani-Mu
kepadamu yang tidak kunjung malap. Lapangkanlah hati-hati ini ya Allah dengan limpahan keimanan dan keindahan tawakal kepadamu. Hidup suburkanlah hati-hati kami ya Allah dengan ma'rifat kepadamu ya Allah, dengan pengetahuan yang sebenar tentang-Mu ya Allah. Jika Engkau takdirkan kami mati, maka matikanlah pemilik hati-hati ini seperti mana para syuhada dalam perjuangan agama-Mu. Sesungguhnya Engkau sebaik-baik sandaran, sebaik-baik penolong. Ya Allah, perkenankanlah permintaan kami. Allahumma amin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Semalam kita tak sempat untuk bersiaran. Ustazah agak kesibukan, tuan-puan sekalian. Ya, rushing saja sana kemari. Dan insya-Allah walhamdulillah pada pagi ini ya Allah permudahkan untuk kita bertemu. Apa khabar Puan Rosna Ismail? Apa khabar Puan Imah Zak, Puan Rafi'ah Idris, Kak Zainon kita, Puan Zainon Haji Ramlan, Puan Fazilah Halidi, Puan Arpah Abbas. Apa khabar Encik Abdul Muhith yang sedang menonton bersama-sama dengan kita, Puan Raja Ruzlin, Puan Alisa Abdullah dan semua sahabat-sahabat ya yang Ustazah kasihi. Mudah-mudahan kita berada dalam keadaan sentiasa mendapat barakah ya dan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana biasa sahabat-sahabat, kalau pada pagi Jumaat kita akan berdoa dengan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ustazah kira seperti mana biasalah ya. Jadi pada hari Jumaat ini, hari Jumaat yang penuh barakah ya, pada hari ini jemput sama-sama sahabat-sahabat ya kita berselawat kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawatun 'alan nabiyil mukhtar. Mudah-mudahan dengan selawat ya, wasilah selawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah memudahkan segala urusan kehidupan kita dunia dan akhirat. Ya Allah mengampunkan segala dosa-dosa kita, menyucikan kita, mengangkat darjat kita di sisinya. InsyaAllah. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Jadi kita ambil masa sebentar ya untuk kita sama-sama berselawat, ya, berdoa dengan selawat kepada Nabi ya sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل ما صليت على أحد من خلقك وأجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته. اللهم زكنا بالصلاة عليه. Ya Allah, sucikanlah kami ya Allah dengan selawat kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahsyurna fi zumratih, himpunkanlah kami ya Allah bersama-sama dengan baginda. Wa awradna hawdahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin khairil bariyah. Ya Allah, selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik hamba-Mu ya Allah, sebaik-baik ciptaan-Mu ya Allah. Salatan turdika wa turdihu wa tarda biha anna. Selawat yang Engkau redha kepadanya ya Allah, yang Engkau redha kepada kami ya Allah. Wa sallillahumma alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. طيبا مباركا فيه جزيلا دائما بدوام ملك الله.
اللهم إنا نسألك بجلال وجهك ونور عظمتك أن تصلي أنت وملائكتك على محمد عبدك ورسولك ونبيك وصفيك وخليلك وخيرتك من خلقك أفضل ما صليت على أحد من خلقك إنك حميد مجيد. اللهم اجمع بيننا وبينه صلى الله عليه وسلم كما آمنا به ولم نره. Ya Allah, ya Tuhan kami, himpunkanlah ya Allah kami dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana kami telah mengimaninya, kami telah percaya dan yakin dengannya walaupun kami tidak pernah melihatnya. ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتوردنا حوضه وتجعلنا من رفقائه من المنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Janganlah kami terpisah ya Allah. Jangan Engkau pisahkan kami dengan Nabi SAW sehingga kami masuk di tempat yang baginda masuk, sehingga kami berkumpul di tempat yang baginda ada, dan jadikanlah kami ya Allah daripada pendamping-pendampingnya, daripada kalangan orang-orang yang Engkau berikan nikmat kepada mereka, daripada kalangan para nabi, para siddiqin, para syuhada, para salihin, dan itulah sebaik-baik peneman, sebaik-baik pendamping ya Allah di sisimu nanti. Salawatullahi wassalamuhu alaik ya Sayyidi ya Rasulullah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, pada pagi ini ia di bawah tajuk perjalanan yang terakhir. Ya, kenapa tajuk itu yang Ustazah pilih? Ya, mungkin ya sahabat-sahabat sekalian, kerana mutaakhir ini ya kita selalu mungkin mendengar ataupun mungkin berada bersama-sama, ia sempat Allah beri kesempatan untuk berada bersama-sama dengan orang-orang yang telah melalui detik-detik terakhir dalam hidup mereka di atas muka bumi ini. Macam semalam ya sahabat-sahabat sekalian, Ustazah mendengar, Ustazah sebut nama lah ya. Sekejap ya, sama-sama kita sedekahkan Fatihah juga kepada beliau. Di mana jam 11.48 malam tadi kalau tak silap Ustazah, Al-Fadil Ustaz Dr. Abu Bakar Abdullah, di mana beliau merupakan bekas wakil rakyat Adun Tepuh dan Exco Kerajaan Negeri Terengganu, Al-Fadhil Ustaz Dr. Abu Bakar Abdullah telah kembali ke rahmatillah pada malam tadi. Jadi bila kita dengar seorang demi seorang sahabat-sahabat kita, guru-guru kita, orang-orang terdekat dalam hidup kita telah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apatah lagi kalau kita berkesempatan untuk berada di samping mereka yang nak meninggalkan dunia ini ataupun yang telah meninggalkan dunia ini, pasti hati kita sangat tersentuh sahabat-sahabat sekalian. Jadi inilah pengalaman yang Ustazah rasakan, inilah satu muhasabah yang Ustazah rasakan. Sebenarnya bukan untuk orang lain sahabat-sahabat semua, tapi untuk diri kita sendiri. Untuk kita melihat agaknya bagaimana menjangkakan, walaupun tanggapan kita tak semestinya benar sebab ini adalah soal masa depan, tapi bila kita muhasabatun nafsi, kita muhasabah untuk supaya dalam diri kita ini ada perasaan bersiap siaga. Ada satu keadaan di mana kita mempersiapkan diri saat kita akan menempuh perjalanan terakhir yang kita akan meninggalkan dunia ini, meninggalkan segala-galanya kita tinggalkan. Dalam satu riwayat tuan-puan sekalian, di mana disebut muthila bnu Adam jambuhu 99 maniyah in akhta'atuhu al-manaya waqa'a fil haram. Perumpamaan seorang anak Adam itu, pada lambungnya sebenarnya terdapat 99 kematian.
Jika selamat daripada satu, maka pasti tidak akan luput dengan yang lain dan tidak akan luput daripada ketuaan di mana tua ini akan terus membawa kita ya kepada kematian. Jadi inilah dia satu gambaran ya sahabat-sahabat sekalian bahawa setiap kita pasti akan menempuh sebuah perjalanan terakhir. Kalau kita merujuk kepada surah Al-Jumu'ah ayat yang ke-8, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah, sesungguhnya kematian yang kamu coba lari daripadanya, maka sesungguhnya kematian itu mulaqikum, akan datang menjenguk kamu. Kematian itu akan datang mencari kamu. Jadi kalau sudah sampai waktunya tuan puan sekalian, Allah yuhyi wa yumits. Allah yang maha berkuasa menghidupkan, Allah yang maha berkuasa mematikan. Maka kalau sudah sampai saatnya untuk seseorang itu meninggal dunia, untuk kita meninggal dunia, maka kematian itu akan datang mencari kita, menjenguk kita, mulaqikum, dan kita tidak akan dapat sebarang cara lagi untuk lari daripada kematian. Namun kalau belum ditakdirkan untuk seseorang itu meninggal dunia, tak kiralah sahabat-sahabat apapun keadaannya, maka tidak ada yang dapat mematikan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ada orang elok-elok saja sihat, tapi sudah menjadi ketetapan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk dia mati pada saat itu, maka pasti sahabat-sahabat sekalian, kematian tidak akan lewat sesaat ataupun cepat sesaat. Ada sahabat kita yang lama sudah menderita, lama sudah menanggung sakit. Ada yang koma 7 tahun, 8 tahun. Ustazah kongsikan yang koma 15 tahun tuan-puan sekalian. Tapi Allah Subhanahu wa taala yang kita yakini yuhyi wa yumits. Dia yang menghidupkan, dia yang mematikan. Selagi belum sampai waktu dan ketetapannya, maka teruslah seorang manusia itu, seorang hambanya itu, terus dalam keadaan kesakitan dan sebagainya. Namun Wahwa arhamur rahimin, Allah itu maha pengasih, maha penyayang. Tidaklah Allah datangkan kesakitan untuk menzalimi ataupun untuk menyeksa manusia. Subhanallah, Allah sama sekali tidak ada sifat zalim. Allah maha adil. Maka kalau Allah berikan kesakitan, ujian kesakitan kepada hamba-hambanya, tuan-puan sekalian, itu bukan dengan tujuan yang tidak baik. Tapi subhanallah, tahur insyaAllah la ba'sa bih. Allah nak menyucikan. Ya Allah nak angkat lagi darjat tersebut. Ya Allah nak angkat darjat hambanya di sisinya. Ya Allah nak meletakkan hambanya insya-Allah dalam syurga Firdaus yang tidak akan dapat dicapai semata-mata dengan amalan kita. Tapi insya-Allah mudah-mudahan dapat dicapai dengan kesabaran, dengan redanya, dengan senang hatinya, dengan husnuzannya hamba itu kepada Allah Subhanahu wa taala dalam menanggung ujian-ujian yang Allah turunkan sebelum kita semua bertemu Allah, ataupun dalam kata lain, meninggal dunia. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, sekali lagi pada pagi ini, Ustazah mengajak tuan-puan untuk melihat beberapa potongan ayat. Kita mulakan tuan-puan dengan surah Al-Qiyamah ayat 26 hingga ayat yang ke-40. Surah Al-Qiyamah ayat yang ke-26 hingga ayat yang ke-40 pada muka surat 578 ayat 578 insya-Allah. Nanti kita akan tengok suratul Fajar pula Kita tengok dulu surah Al-Qiyamah ayat 26 hingga 40. Sahabat-sahabat kita ambil daripada ayat 20 daripada ayat 20 insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم. Kalla, tidak. Bal tuhibbunal ajilah. Bahkan kamu amat mencintai kehidupan dunia. Wa tadharunal akhirah. Dan kalian mengabaikan kehidupan akhirat. Wujuhi yawma idzin nadhirah. Wajah orang mukmin pada hari itu berseri-seri. Ila rabbiha nadhirah. Wajah itu memandang kepada Tuhannya. Wa wujuhi yawma idzin basirah. Dan wajah orang kafir pada hari itu muram sangat. Mereka yakin bahawa akan ditimpakan kepadanya malapetaka yang sangat dahsyat. Kalla idza balagatit taraqi. Tidak. Apabila nyawa telah sampai ke kerongkong. Wa qila man raq. Dan dikatakan kepadanya, siapa yang dapat menyembuhkan kamu? Wa dhanna annahu al-firaq. Dan dia bertambah yakin bahawa itulah waktu perpisahannya dengan dunia. Wal tafatis saqu bis-saq. Lalu bertautlah betis kiri dan betis kanan. Ila rabbika yawma idzinil masaq. Sekarang kepada Tuhannya lah pada hari itu kamu dibawa. Fala saddaqa wala salla. Tapi dahulu kamu tidak mau membenarkan Al-Quran dan Rasul. Dan kamu tidak mau melaksanakan salat. Walakin kadzdzaba wa tawalla. Kamu dustakan Rasul dan berpaling daripada kebenaran. Kemudian dia pergi kepada keluarganya dengan sombong. Celakalah kamu, maka celakalah. Sekali lagi, celakalah kamu wahai manusia, maka celakalah. Apakah manusia fikir dia akan dibiarkan begitu saja, tidak diberikan tanggungjawab dan tidak dihidupkan kembali
untuk menerima balasan? Bukankah dia mulanya hanya setitis mani yang ditumpahkan ke dalam rahim? Kemudian mani itu menjadi sesuatu yang melekat. Lalu Allah menciptakannya dan menyempurnakannya. Lalu dia menjadikan dirinya sepasang lelaki dan perempuan. Bukankah Allah yang berbuat demikian berkuasa untuk menghidupkan yang mati? Sadaqallahul azim. Sahabat-sahabat sekalian, ya, pada ayat ini menggambarkan sebuah perjalanan kehidupan kita. Daripada kita, Allah pilih, ya tuan-puan sekalian, sebagai manusia yang terpilih. Ya, benih kedua ibu bapa kita tu dengan takdir Allah, ya, daripada banyak sangat, ya Allah pilih salah satunya, lalu yang terpilih itu adalah kita. Ya, yang terpilih itu adalah kita yang disebut pada ayat ini, ya, bukankah dia mulanya hanya setitis air mani yang ditumpahkan ke dalam rahim. Itulah kita. Ya, jangan sombong, jangan lupa daratan, jangan lupa diri, jangan lupa tentang arah dan tujuan perjalanan. Jangan lupa tentang sebab kenapa kita berada di atas muka bumi ini. Jangan terlalai dengan kilauan dunia. Jangan terlalai dengan pujian manusia. Ya, dalam ayat yang lain Allah sebut dalam Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afahasibatum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Apakah manusia mengira bahawa Allah menjadikan mereka itu saja-saja aja? Tuan-puan, ini nilai kita. Ya, jangan kita hidup hanya semata-mata untuk dunia. Betapa rendahnya nilai kita. Ya, kalau kita hidup semata-mata untuk pandangan makhluk, betapa rendahnya nilai kita. Afahasibatum annama khalaqnakum abatha. Apakah manusia mengira bahawa Allah menjadikan mereka sia-sia? Wa annakum ilaina la turja'un. Dan kalian tidak kembali kepada kami. Maknanya Allah tanya, kamu fikir, ya, Allah buat kamu, ya, aku buat kamu daripada setitis mani yang kemudiannya ditumpahkan ke dalam rahim. Ya, kemudian Allah jaga kamu dalam rahim ibu kamu daripada tidak ada, lam yakun syai'an madhkura. Kamu dulu tak ada pun, tak jadi sebutan pun, tapi dengan takdir Allah, Allah pilih kamu. Allah bagi kamu ni'matul ijad. Ya, Allah bagi kamu nikmat diciptakan, nikmat diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, lalu Allah jaga kamu, Allah besarkan kamu, Allah pelihara kamu, Allah lindungi kamu, Allah cintai kamu sehingga kamu membesar dalam rahim ibu kamu. Cukup 9 bulan 10 hari, cukup tempoh yang Allah tetapkan, maka Allah lah yang mengeluarkan kamu. Huwallazi akhrajakum min butuni ummahatikum. Dialah yang mengeluarkan kamu daripada perut mak kamu. Ya, kamu tak tahu apa-apa. La ta'lamuna syai'an. Kamu tak tahu apa-apa pun. Dialah yang memberikan pendengaran kepada kamu. Dialah yang memberikan penglihatan kepada kamu. Subhanallah, tuan-puan sekalian. Dialah yang menghidupkan, dialah yang mematikan. Dialah yang mengurniakan rezeki kepada kita bertali arus. Dialah yang menyembuhkan. Dialah yang memberikan hidayah, petunjuk kepada kita. Tetapi soalannya, di mana dia dalam hati kita? Di mana dia dalam hidup kita? Di mana dia dalam nilai hidup kita? Di mana dia dalam tujuan hidup kita? Ini kena diingat kembali sahabat-sahabat sekalian. Ya, perjalanan kehidupan kita ini panjang, sangat panjang. Daripada alam rahim, ya, kita pun lahir, tuan-puan sekalian. Tengoklah macam mana takdir yang telah kita lalui. Selalu Ustazah sebut, ya, pada sahabat-sahabat, pada para jamaah, ya, kita kena selalu rasa hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah hubungan yang paling istimewa yang kita ada. Kita kena selalu rasa bahawa kita sentiasa menjadi tatapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita kena selalu rasa bahawa Allah menatap kita, Allah mendengar kita. Ya, Allah sentiasa bersama-sama dengan kita. Kita selalu meyakini bahawa kita istimewa di sisi Allah.
Allah menentukan takdir kita ini, ya bukan secara langsam macam tu je tuan puan. Ya bukan secara maknanya pukal je. Tak, sahabat-sahabat. Kita adalah hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita istimewa di sisinya. Ya Allah jaga kita. Takdir untuk kita tak sama dengan takdir untuk orang lain. Maknanya apa? Ini adalah keistimewaan setiap hamba Allah itu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita jangan jangan fikir macam alah orang tu lah best, orang tu lain ya, hidup dia best lah, Allah bagi dia apa dia nak. Yang kita ni macam di hujung-hujung je, di hujung-hujung mata, di hujung-hujung pandangan. Ya kita rasa macam kita tak istimewa. Ya kita rasa macam kita ni, faham maksud Ustazah ya tuan puan? Kita rasa macam Allah lebih melihat dia daripada kita. Allah lebih mengutamakan dia daripada kita. Kenapa kita rasa macam tu? Kenapa kita mesti rasa macam tu? Apa yang Ustazah cuba letakkan dalam hati sahabat-sahabat sekalian, dia selalu cakap dengan diri, tak, aku istimewa di sisi Allah. Ya Allah menatap aku. Allah mendengar aku. Allah menentukan takdir yang terbaik untuk aku. Seperti mana Allah menentukan takdir yang terbaik untuk hamba-hambanya yang lain. Ya Allah meletakkan, maknanya Allah melindungi aku, Allah menjaga aku. Sebab tu kita baca doa ya tuan puan. Sedap kan doa tu? Allahumma hafazna bima hafazta ibadaka salihin. Ya Allah jagalah kami ya Allah seperti mana engkau jaga hamba-hambamu yang soleh. Ya kau jaga hamba-mu yang soleh. Hamba-mu yang soleh tu kan ya Allah, engkau kejutkan malam-malam untuk qiyamul lail. Aku juga ya Allah. Mudah-mudahan engkau kejutkan aku untuk tahajud. Hamba-mu yang soleh tu kan ya Allah, kamu pilih dia ya Allah untuk mengingati kamu, untuk berjuang di jalanmu. Ya kamu pilih dia untuk mencintai akhirat lebih daripada dunia. Aku juga ya Allah hamba-mu. Jagalah aku seperti mana engkau jaga hamba-hambamu yang soleh. Mudahkanlah untuk aku ya Allah seperti mana engkau mudahkan pada hamba-hambamu yang soleh. Ya Allah, pilihlah aku ya Allah untuk segala kebaikan, ya untuk amal soleh yang engkau redai, seperti mana engkau pilih hamba-hambamu yang soleh. Maknanya sahabat-sahabat sekalian sentiasa rasa ya bahawa ini adalah bahawa diri kita istimewa. Sentiasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dijaga, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kena tanya diri kita, di mana kita letakkan Allah dalam hidup kita. Ya, di mana kita benar-benar menjadikan Allah sebagai tujuan kita. Sebab dalam ayat ni menyebut tuan-puan sekalian, ila rabbika yawma idzinil masaq. Kita semua ini akan dikerah untuk ila rabbik, kembali kepada Tuhan. Ya, semuanya akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, ayat yang ke-36. Apakah manusia memikirkan ayahsabul insanu an yutraka suda? Apakah manusia berfikir dia akan dibiarkan begitu saja, tidak diberi tanggungjawab, tidak dihidupkan kembali untuk menerima balasan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sahabat-sahabat, ya kena selalu fikirkan, renung balik sebuah kehidupan yang telah kita lalui daripada kita tidak ada lam yakun syai'an madhkura dalam suratul insan, sehinggalah tuan-puan Allah tumpahkan, dia takdirkan bahawa air mani itu ditumpahkan dalam rahim ibu kita, lalu kita pun ada, dijaga, dipelihara oleh Allah, kita pun dilahirkan ya, kemudian kita pun diberikan panca indera, diberikan petunjuk hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehinggalah kita seperti mana adanya pada saat sekarang. Kalau kita renunglah perjalanan sebuah kehidupan ni sahabat-sahabat sekalian, Allahu Akbar, sangat menginsafkan, sangat menginsafkan. Dan ke depan perjalanan kita masih jauh. Ya, kita akan bertemu dengan titik terakhir kita mengucapkan selamat tinggal kepada dunia ini. Kita akan bertemu, pasti akan bertemu. Ya subhanallah tuan-puan sekalian. Ustazah kongsikan ya apa yang Ustazah rasa ya. Ada ramai juga ya Ustazah berkesempatan untuk berada di sisi orang-orang yang sakit kemudian membawa kepada meninggal dunia. Ya ada beberapa orang juga ya, ada beberapa orang. Bahkan ada beberapa orang juga yang Ustazah
sempat untuk menguruskan jenazah-jenazah beliau, ya. Jadi dalam ramai-ramai yang ustazah sempat melihat mereka ni waktu nazak, tuan-puan sekalian, ustazah banyak berfikir bila melihat bahawa mereka ini didatangi oleh kaum keluarga, iaitu maksud ustazah berada di sekeliling orang yang sedang nazak, ya, orang yang sedang sakit. Ramai yang mengelilinginya. Tiba-tiba, ya tuan-puan sekalian, ya, apa yang ustazah rasa lah kan, dan benda ni terasa ada beberapa kali lah, ya. Contohnya masa yang terdekat tu kakak ustazah meninggal dunia, ya. Dan sekarang macam ayah ustazah sedang sakit, ya, yang agak berat, ya. Jadi kaum keluarga tu berkumpul lah, ya. Selalulah menemankan abah, duduk kat sebelah abah, ya, cuba memberikan satu khidmat bakti lah, ya, kepada abah masa abah sakit. Tiba-tiba, ya tuan-puan sekalian, yang ustazah rasa tu sama macam dulu masa Kak Long dengan masa abah ni, ustazah rasa malu sangat. Ya, ustazah rasa malu. Malu macam mana, ya tuan-puan? Sebab ustazah memikirkan, macam mana ya kalau aku yang duduk kat situ? Macam mana kalau aku yang dalam keadaan sakit yang berat, yang sudah tak berapa nak sedar sangat, ya, yang nak buka mata pun susah. Kemudian ditatap oleh kaum keluarga, tengok je, ya, anak cucu semua tengok, kan, ya. Tiba-tiba ustazah rasa malu, tuan-puan, rasa malu apa? Ya Tuhan, macam mana kalau aku kat tempat tu? Malu macam mana tahu tuan-puan? Sebab ketika berada di atas pembaringan pelantar, ya tuan-puan, yang mungkin seseorang itu sudah sampai saat, ya, yang dekat, ya, mungkin beberapa hari, mungkin beberapa bulan, ya, untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ustazah kira di atas pelantar kematian ataupun yang membawa kita kepada kematian, pembaringan itu sudah tidak ada langsung, tuan-puan sekalian. Gunanya segala kepalsuan, kepura-puraan, semua itu tak pakai dah. Yang hanya boleh, ya, yang boleh membantu kita pada saat itu hanyalah semata-mata amalan-amalan, kualiti kehidupan yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Ya, waktu tu tuan-puan sekalian, waktu dah sakit berat sangat yang mungkin membawa kepada kematian, ya, waktu tu tuan-puan sekalian, ya Allah, subhanallah, hanya yang paling utama adalah keikhlasan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sajalah nilai kita yang sebenar-benarnya. Ya, sebab itu bila Ustazah fikir balik semula, ya Allah, ya Tuhan, ya, mungkin satu hari besok aku akan berada di situ, ya, disaksikan, ditengok oleh orang, ya Allah, malunya. Itu belum lagi Allah hisap kita, tuan-puan, baru manusia tengok. Ya, malunya, ya Allah, macam manalah aku nak menghadapi saat kematian tu, ya Allah. Ya, macam manalah keadaan sakratul maut tu, ya Allah. Dan manusia melihat pula keliling tu, tengok je kan, ya. Dan kita melaluinya sendirian, ya. Waktu tu kan semua orang, ya tuan-puan sekalian, orang-orang yang menyayangi kita tidak pernah mengharapkan soal jawatan-jawatan kita, soal pangkat kita. Percayalah cakap ustazah. Anak-anak kita, ya, ibu bapa kita, kaum keluarga kita tidak pernah menginginkan waktu itu untuk kita diberikan jawatan Tan Sri ke, ya, diberikan pangkat ke, diberikan harta ke, menang apa-apa, dapat pingat ke, dapat duit 1 juta ke. Tak ada yang berharap waktu tu untuk kita dapat semua tu. Semuanya berharap apa dia? Kita mendapat keampunan. Semua berharap amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya berharap agar Allah, ya, menerima kita dalam keadaan yang suci. Jadi sebab itu sahabat-sahabat sekalian, ya, macam Ustazah kata tadilah, Ustazah rasa malu, tuan-puan, macam mana nanti aku akan dilihat, ya, masa akhir-akhir hayat kita. Waktu tu semua berharap, ya, biarlah kalau anak kita mesti berharap, ya Allah, mudah-mudahan mak ni betul-betul lah orang yang baik. Ya, mudah-mudahan mak ni orang bertakwa. Mudah-mudahan mak ni orang yang ikhlas. Mudah-mudahan amalan mak ni semuanya Allah terima. Itu yang saya rasa malu, tuan-puan sekalian. Wahai Allah. Ya,
Allah masih memberikan kita kesempatan untuk memperbaiki kualiti kehidupan kita, sahabat-sahabat sekalian. Sebelum berselisihnya di antara waltafatis saqu bisaq, sebelum berselisihnya di antara dahsyatnya pengakhiran dunia dengan kedatangan kedahsyatan permulaan kehidupan akhirat. Jadi berselisih tu dahsyat tu, teruk tu berselisih. Ya. As-saqu bis-saq. Jadi maknanya sebelum sampai kepada saat berselisih tu, tuan puan sekalian, yang kita harapkan apa dia? Agar waktu yang kita ada ini menjadi jalan taubat kepada kita. Ia menjadi jalan rahmat kepada kita. Menjadi jalan amal soleh kepada kita. Ingatkan sahabat-sahabat, ya Allah, jadikanlah sisa-sisa usia yang aku ada ini adalah jalan taubat. Adalah jalan rahmat. Ya, kalau kita rujuk pula kepada suratul Fajar, ya sahabat-sahabat sekalian, kita akan bertemu dengan ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai nafsu yang tenang, ya kembalilah kepada Tuhan kamu dalam keadaan kamu redha dan kamu diredai. Masuklah kamu ke dalam golongan hamba-Ku dan masuklah ke dalam syurga-Ku. Ya, untuk kita melihat sahabat-sahabat sekalian bahawa sisa-sisa usia yang kita ada ini adalah satu peluang, ya, untuk kita menguruskan diri kita, nafsu kita, sehingga jiwa ini menjadi nafsul mutmainnah, menjadi jiwa yang tenang, jiwa yang tidak rakus dengan dunia, jiwa yang tidak hanya semata-mata mengikut syahwat, keinginan-keinginan nafsu, tetapi kita nak jiwa kita, tuan puan sekalian, jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang ini antaranya adalah jiwa yang boleh berkeinginan sama seperti mana apa yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, Nabi bersabda, la yu'min ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Tidak sempurna iman seseorang kamu sehinggalah keadaan jiwanya, sehinggalah nafsunya, sehinggalah keinginannya sama-sama meneruti sesuai dengan apa yang aku diturunkan dengannya, iaitu dengan Al-Quranul Karim. Maknanya kita ada keinginan, kita ada jiwa, nafsu. Bagaimana kondisi jiwa orang yang sempurna iman, jiwa orang-orang yang tenang? Kondisi jiwanya, hatinya adalah sentiasa berkeinginan, bercita rasa yang sama seperti mana Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama dengan syariat Islam. Dia ingin apa yang Allah redai. Dia suka apa yang Allah sukai. Dia berusaha menjauhkan, bahkan dia benci dengan apa saja yang Allah larang. Dia menjauhkan daripada larangan-larangan Allah. Ya, bukan terbalik. Bukan kita suka benda yang Allah tak suka. Allah kata itu makruh, Allah kata itu haram. Tapi itulah cita rasa kita. Itulah keinginan kita. Maka ini bukan jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang, Allahu Akbar, tuan-puan sekalian, sentiasa lapang, senang, menurut perintah apa saja yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa saja yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa saja yang Allah pilih untuk kita daripada bahagian ketetapan ataupun takdir yang Allah redha untuk kita. Jadi ini adalah nafsu yang tenang. Masih berbaki masa kepada kita, tuan-puan sekalian, untuk menjadikan saat terakhir dalam hidup kita saat yang paling indah. Ya, yang diseru, wahai nafsu yang tenang, wahai jiwa yang tenang. Ya, ini adalah seruan nanti akhirat besok. Ya, bahkan ada yang mengatakan pandangan ini waktu manusia nak meninggal dunia. Ya, turunnya para malaikat mengkhabarkan kepada manusia itu, kamu jangan takut, kamu jangan sedih. Ya, bergembiralah kamu dengan syurga yang Allah janjikan untuk kamu. Semua ini, tuan-puan sekalian, adalah prospek masa depan kita. Masa bila ni, macam mana cara kita nak jadikan, tuan-puan sekalian, semoga itulah yang berlaku pada saat terakhir kita tinggalkan dunia. Maka jawapannya adalah gunakanlah peluang hidup yang masih berbaki ini dengan sebaik-baiknya.
Ya, gunakanlah peluang hidup yang masih berbaki dengan sebaik-baiknya. Ustazah kongsikan dengan sahabat-sahabat sekalian, ya, bagaimana perjalanan terakhir itu kita ambil tahu dulu. Sebab apa? Sebab ini adalah prospek kita. Inilah masa depan kita. Macam mana ya Allah nak jadi macam tu? Ya, macam mana ya Allah nak jadikan perjalanan terakhir kita itu menjadi saat yang paling indah dalam hidup kita? Ya, satu alam, macam alam kayangan tuan-puan sekalian. Ya, yang mungkin hanya datang dalam mimpi-mimpi saja, ya, tapi ia menjadi kenyataan. Ya Allah, subhanallah, bagaimana para malaikat akan menyambut kita. Ya, para malaikat akan memegang roh kita untuk dibawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ia bukan cerita dongeng tuan-puan sekalian, tapi adalah kenyataan. Kita memetik terlebih dahulu, ya, bagaimana disebut dalam sebuah hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu an. Beliau mengatakan Nabi SAW bersabda, "Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ah. Wa man kariha liqa Allah, karihallahu liqa'ah." Siapa yang cinta untuk bertemu dengan Allah, maka Allah juga cinta untuk bertemu dengannya. Barang siapa yang benci bertemu dengan Allah, maka Allah juga benci untuk bertemu dengannya. Kita letak kat situ tuan-puan sekalian. Perjalanan terakhir kita ini melibatkan soal benci dan cinta. Subhanallah. Ya, melibatkan soal benci dan cinta. Sebab perjalanan terakhir ini, makna terakhir daripada dunia ini tuan-puan sekalian, bermakna kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebesar mana kecintaan kita untuk bertemu dengan Allah yang menghidupkan kita, yang menciptakan kita, yang melindungi, menjaga, memberikan petunjuk dan hidayah, mengurniakan rezeki kepada kita, mengurniakan ilmu kepada kita, yang mengampunkan kita, yang sentiasa menjaga, memberikan peluang kepada kita, ya, untuk sentiasa memperbaharui kehidupan. Subhanallah, terlalu banyak, ya, nikmat-nikmat yang tak mampu kita nak hitung, nikmat yang Allah berikan kepada kita. Lalu kalau adalah keterujaan, kecintaan, ya, kerinduan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan disambut dengan kecintaan juga. Ya, kita akan disambut dengan seluruh kebaikan kerana Allah juga mencintai pertemuan dengan kita. Allahu Akbar, siapalah sangat kita ni kan? Ya, kalau kita nak kata Allah juga cinta untuk bertemu kita, siapalah kita ni? Tapi demikianlah maha baiknya Allah Subhanahu wa taala, maha penyayangnya Allah, maha pengasihnya Allah. Kita rasa macam mana tuan-puan bila kita kata Allah cinta nak bertemu kita? Aduhlah, siapalah kita ni? Seolah-olah macam bertemu kita ni maknanya bertemu dengan dosa kita lah. Bertemu dengan kita yang berdosa. Bertemu dengan kita yang busuk. Bertemu dengan kita yang macam inilah tuan-puan, keadaan kita yang lemah, yang hina. Tapi boleh kamu cinta bertemu Allah, Allah juga cinta bertemu kamu. Allahu Akbar. Kalaulah hadis ini pun kita tidak perhatikan baik-baik, kita tidak muhasabah diri kita, kita buat tak kisah aja, ya, tidak menjadi satu perhitungan yang besar dalam hidup kita, perhatian yang besar dalam hidup kita, tak tahulah nak cakap tuan-puan, ya, bagaimana hati kita ni mungkin dah keras, ya, mungkin dah banyak sangat berlumur dosa, sehingga kita tak terasa betapa maha baiknya Allah Subhanahu wa taala apabila Allah mencintai juga untuk bertemu dengan kita. Sedangkan kita ini adalah makhluk yang diciptakan, yang penuh dengan kehinaan, dosa, maksiat, dan Allah adalah pencipta. Walillahil mathalul a'la. Ya, walillahil mathalul a'la. Allah bukan bandingan dengan sesiapa pun. Ya, sesuai kita nak kata kita nak sangat bertemu Allah, tapi apa yang kita rasa bila Allah juga nak sangat bertemu dengan kita? Allah maha baik, Allah maha ihsan kepada hamba-hambanya. Sebab itu, tolong syukuri tuan-puan sekalian, syukuri bahawa Allah nak bertemu kita. Ya, seperti mana kita nak sangat bertemu dengan Allah. Jadi tolong buat hidup kita tuan-puan sekalian sehingga kita mencintai pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Lapang saja menghadapi kehidupan, mudah-mudahan jadi tarbiyah mendapat nafsu yang baik, jiwa yang baik, yang tenang. Dan dalam perjalanan kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala adalah perjalanan yang dipenuhi dengan keindahan, kenikmatan, ya, seperti mana yang disebut banyak dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-puan sekalian,
Sebagai contoh ya tuan-puan sekalian, Ustazah ambil satu contoh daripada hadis Nabi SAW. Ustazah bacakan maksudnya saja. Sesungguhnya seorang hamba yang mukmin ketika mana berpisah meninggalkan dunia nak menuju kepada alam akhirat, maka akan disambut dengan malaikat-malaikat yang turun daripada langit. Ya, wajahnya putih bersih, wajah-wajah mereka bak matahari. Mereka bawa kafan, tuan-puan sekalian. Mereka juga bawa kafan. Kita yang kat kampung ni, kat rumah ni siap juga kafan kan untuk si mati kan. Tapi untuk orang mukmin, malaikat juga bawa kafan untuk mereka. Tapi kafan yang dibawa oleh malaikat ni tuan-puan sekalian adalah kafan daripada syurga. Ya, di mana kafan itu telah pun diletakkan wewangian daripada syurga. Sampailah para malaikat itu duduk di dekat mukmin yang nak meninggal dunia ini, tuan-puan sekalian, ya, duduk dekat sejauh mata memandang. Jadi sebab itu bila dipandang, sejauh mata boleh memandang akan dapat melihat malaikat-malaikat yang turun daripada langit menyambut orang-orang mukmin ini dengan kafan daripada syurga yang telah diletakkan wangian-wangian daripada syurga. Kemudian malaikat maut alaihissalam datang duduk dekat kepala orang mukmin ini dan mengatakan kepadanya, ya, apa yang dikatakan tuan-puan sekalian? Ayyatuhan nafsut tayyibah ukhruji ila maghfiratim minallahi wa ridwan. Malaikat maut, ya, datang dekat kepala orang mukmin yang nak mati ni tuan-puan, dia kata apa? Ayyatuhan nafsut tayyibah, wahai jiwa yang baik, ukhruji, keluarlah kamu. Ucap selamat tinggallah kat dunia. Ukhruji, keluarlah kamu kepada mana? Nak pergi ke mana ni? Keluar, makna keluar, lepas tu nak ke mana? Ukhruji ila, keluarlah kamu ke mana? Maghfiratim minallahi wa ridwan, kepada keampunan Allah dan keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, qala, maka dikatakan kepadanya, nyawa itu pun keluar. Mengalirlah nyawa itu sebagaimana air mengalir daripada bibir tempat minuman. Lalu nyawa itu pun diambillah oleh malaikat maut. Apabila malaikat maut telah berhasil memegangnya, maka para malaikat pun, ya, tidak membiarkan nyawa tersebut, tuan-puan sekalian. Malaikat-malaikat yang lain, ya, bila diambil oleh malaikat maut tadi, maka kemudiannya malaikat-malaikat yang lain pun cepat-cepatlah mengambil dan meletakkannya pada kafan yang penuh dengan wangi-wangian syurga itu. Lalu muncul darinya aroma minyak kasturi yang ditemukan paling wangi sekali di dunia. Nabi SAW bersabda, lalu para malaikat pun membawanya naik. Maka tidaklah melewati sekelompok malaikat, melainkan malaikat-malaikat yang dilewati itu akan mengatakan, roh siapakah ini? Roh siapakah yang baik ini? Maka mereka akan menjawab, Fulan bin Fulan, dengan menyebutkan nama terbaik yang menjadi panggilannya di dunia. Sampai akhirnya mereka tiba di langit dunia. Mereka meminta agar dibukakan untuk si mayat. Lalu langit dunia pun dibukakan. Kemudian para penghuni tiap langit ikut mengiringi, ya, Masya Allah, mengantarkannya sampai lagi ke pintu langit berikutnya. Sampailah berakhir di langit yang ketujuh. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, tuliskanlah catatan hambaku di Aliyin dan kembalikanlah dia ke bumi. Kerana aku menciptakan mereka dari bumi dan aku akan mengembalikan mereka ke asalnya. Dan dari asalnya aku akan bangkitkan mereka lagi. Lalu rohnya dikembalikan ke jasadnya.
Kemudian dua malaikat mendatanginya dan mendudukkannya. Mereka berdua mengatakan, siapa Tuhanmu? Orang mukmin tadi menjawab, Tuhanku adalah Allah. Keduanya mengatakan, apa agamamu? Dia menjawab, agamaku adalah Islam. Keduanya mengatakan, siapakah laki-laki yang diutuskan di tengah-tengah kalian? Dia menjawab, laki-laki itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keduanya bertanya lagi, apakah amalanmu? Dia menjawab, aku membaca kitabullah, lalu aku mengimaninya dan aku membenarkannya. Lalu ada penyeru daripada langit, hamba-Ku benar, maka hamparkanlah untuknya permaidani daripada syurga, berilah untuknya pakaian daripada syurga, bukakanlah untuknya pintu menuju syurga. Nabi SAW menyambung, sehingga bau dan wanginya syurga itu sampai kepadanya, serta dilebarkan untuknya di kuburnya sejauh mata memandang. Nabi SAW bersabda, lalu dia didatangi oleh seseorang yang berwajah tampan, berpakaian bagus, wangi baunya. Orang ini mengatakan, bergembiralah dengan sesuatu yang membuatmu bahagia. Inilah harimu yang telah dijanjikan dahulu. Si mayat berkata, siapakah engkau? Wajahmu adalah wajah orang yang datang membawa kebaikan. Lalu dia menjawab, saya adalah amal salihmu. Saya adalah amal salihmu. Si mayat mengatakan, wahai Rabb, bangkitkanlah hari kiamat sehingga aku boleh kembali kepada keluarga. Dan sesungguhnya hamba yang kafir pula ketika mana hendak berpisah dengan dunia menuju kepada hari akhirat, para malaikat turun kepadanya, wajah mereka hitam kelam, membawa kain kafan yang kasar. Mereka duduk sejauh mata memandang. Kemudian malaikat maut datang duduk dekat kepalanya, seraya mengatakan, wahai jiwa yang jelek, keluarlah menuju kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kemudian roh itu pun bercerai-berai daripada jasadnya. Malaikat maut mencabutnya seperti mencabut besi bercabang daripada kapas yang basah. Malaikat maut mencabutnya. Apabila dia sudah memegangnya, maka para malaikat itu tidak membiarkan di tangan malaikat maut meskipun hanya sekejap, kecuali mereka mengambilnya meletakkan di atas kafan yang kasar. Kemudian menebarlah bau busuk seperti bangkai yang paling busuk di muka bumi. Seluruh malaikat mengatakan, roh siapakah yang jelek ini? Ya, sehinggalah ke akhir hadis, ya tuan-puan sekalian, sebuah hadis yang panjang. Bahkan di sana ada hadis yang mengatakan, ya orang-orang yang tidak beriman itu, ya bila dalam kubur akan ditemani oleh berapa ya, tak ingat Ustaz, baru semalam tadi Ustaz rujuk ya, oleh 90 berapa ular-ular yang berbisa, ular-ular yang ada 7 kepala. Ya, Allahu Akbar waliyazubillah. Sedangkan bila kita tengok macam mana perjalanan orang-orang mukmin sebaik meninggalkan dunia ni, tuan-puan sekalian, adalah sebuah perjalanan yang maha suci Allah, sebuah perjalanan yang sangat indah. Tuan-puan, ya, nikmatilah perjalanan-perjalanan ini. Nikmati dulu dari sudut apa? Kita ambil tahu, kita baca hadis-hadis Nabi tentang itu, dan kita cuba ya dengan pertolongan Allah, minta dengan Allah Subhanahu wa taala agar Allah memudahkan kepada kita sebuah kehidupan yang penuh dengan keimanan dan ketakwaan, keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya saat mati kita itu menjadi saat yang paling indah dalam hidup kita di dunia ini. Ya, untuk bertemu dengan Allah yang kita cintai, dan Allah juga cinta untuk bertemu dengan kita. Kita berhenti dulu setakat ini sahabat-sahabat sekalian. InsyaAllah kita sambung lagi pada pagi esok. Mohon doakan, saling mendoakan kita semua agar sentiasa berada dalam keadaan dilimpahi rahmat dan keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkanlah urusan kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkanlah urusan kami ya Allah, sehingga tidak ada yang tersangkut lagi ya di antara kami dengan dunia ini. Mudah-mudahan kami sentiasa bersiap ya Allah untuk bertemu denganmu.
mencintai pertemuan denganmu. Ya Allah, ya Tuhan, kalau ada lagi ya Allah yang tak selesai pada urusan hidup kami, bantulah kami ya Allah untuk menyelesaikan urusan ini. Mudahkanlah urusan ini ya Allah. Ya Allah, sehingga tidak ada lagi ya Allah keterikatan kami dengan dunia ini. Dari sudut urusan-urusan, tanggungjawab, amanah yang mungkin pernah kami khianat, mungkin dan sebagainya. Tolonglah ya Allah, perbaikilah urusan kami, mudahkanlah urusan kami. Sehingga perjalanan kami untuk menuju Engkau, ya untuk menuju Engkau, bertemu Engkau ya Allah, adalah perjalanan yang penuh dengan keindahan dan penuh dengan kenikmatan. Ya Allah, ya Tuhan kami, sembuhkanlah yang sakit di antara kami. Berikanlah keyakinan kepada yang ragu di antara kami. Permudahkanlah urusan ya Allah kepada yang susah urusannya di antara kami. Lapangkanlah hati kami ya Allah, lapangkanlah hati kami dan mustajabkanlah segala doa dan permintaan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, sembuhkanlah ya Allah dengan sembuh yang terbaik untuk ayahandaku ya Allah, iaitu Ustaz Haji Musa bin Saleh ya Allah. Berikanlah kesembuhan yang terbaik kepada beliau. Kurniakanlah ya Allah kepada beliau nikmat yang sangat banyak. Ya Allah, kurniakan, angkatlah darjat beliau di sisimu ya Allah. Angkatlah darjat beliau di sisimu ya Allah. Jadikanlah perjalanan beliau pada akhir hayat beliau ya Allah, ya sebagai perjalanan yang sangat indah, penuh dengan kenikmatan, penuh dengan keredaanmu ya Allah. Allahumma anta anna radin, Allahumma anta anna radin ya Allah. Redalah kepada kami ya Allah, redalah kepada kami ya Allah, redalah ya Allah kepada kami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Sahabat-sahabat, saya jemput untuk infak Jumaat, ya, sama ada kepada Madinatul Huffaz, akaun Madinatul Huffaz, ataupun kepada Yayasan Integrasi Al-Huffaz. Kedua-duanya tuan-puan sekalian, ya, kita lakukan ya adalah untuk pembangunan fasa kedua, pengoperasian, ya, program-program Quran yang kita lakukan, ya, semuanya memerlukan sebenarnya sokongan dana juga ya daripada kita semua. Jadi mudah-mudahan tuan-puan dapat bersama-sama dengan kami ya meletakkan harta tuan-puan sekalian yang Allah berikan kepada tuan-puan pada keadaan ataupun pada tempat yang terbaik, insya-Allah. Dan makna tempat yang terbaik itu bukan tempat ustazah saja, ya, tapi maknanya kita memberikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana infak itu adalah infak fi sabilillah. Jadi silakan tuan-puan, ya, pada hari Jumaat yang penuh barakah ini kita memperbanyakkan selawat kepada baginda Nabi SAW dan juga infak kita di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah.
menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa.
Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia.